Wahai anak-anak muda sekalian, cuba tanya pada diri kalian, ke mana jatuhnya sikap dan peribadi anak-anak orang Islam? Ke mana hilangnya moral dan akhlak Islam? Hari ini, kita lihat hari ini, hancurnya anak-anak muda kita, rapuhnya anak-anak muda kita, angkara pengaruh luar yang dibenci dalam Islam, angkara pengaruh luar yang merosakkan fikiran dan akhlak Islam, angkara pengaruh luar yang bertentangan dengan akhlak Islam, pengaruh yang ditentang oleh Islam. Siapakah yang patut kita persalahkan? Apakah mereka yang patut dipersalahkan? Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, katanya Nabi SAW bersabda, kamu semua akan mengikut jejak langkah umat-umat sebelum kamu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga kalau mereka masuk lubang biawak sekalipun, kamu tetap akan mengikut mereka. Kami bertanya, adakah mereka itu Yahudi dan Nasrani? Maka Nabi SAW menjawab, ya. Siapa lagi kalau bukan mereka? Ketaksuban mereka kepada artis-artis sehingga mereka lupa siapa yang patut mereka kenal, siapa yang patut mereka idolakan, siapa yang patut mereka contohi, siapa yang patut mereka ikuti. Di manakah letaknya nama insan mulia di hati mereka? Di manakah letaknya Nabi Muhammad SAW dalam fikiran mereka? Di manakah letaknya jasa Nabi Muhammad SAW dalam ingatan mereka? Di mana? Kami mahu tahu di mana. Apakah di hati kalian hanyalah orang-orang yang menayangkan keindahan dunia yang hina dengan suaranya, dengan tariannya, dengan lakonannya, dengan kekayaannya, dengan bakatnya, dengan mukanya, dengan tubuhnya, dengan apa sahaja, sampaikan mereka lebih layak duduk di hati kalian melebihi sang kekasih Allah Nabi Muhammad Rasulullah SAW? Tidakkah kamu merenung daripada ayat Allah Subhanahu wa taala? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. Suatu ketika dahulu, ketika Ali Ar-Ridha Ibn Musa Al-Kazim, Ibn Ja'far As-Sadiq datang pada satu perkumpulan dan para penduduk setempat datang untuk melihatnya. Ketika sampai di luar kota dan saat itu dia memakai penutup pada wajahnya, kemudian para penduduk memintanya untuk membuka penutup wajahnya. Maka akhirnya ia membuka wajahnya yang penuh dengan cahaya. Dan saat itu hadirin sebab dengan tangisan. Maka mereka berkata, ceritakanlah kepada kami satu hadis daripada bapa dan atuk-atuk kamu. Maka aku meriwayatkan daripada ayahku Musa Al-Kazim, daripada ayahnya Ja'far Sadiq, daripada ayahnya Muhammad Al-Baqir, dan daripada ayahnya Ali Zainal Abidin, daripada ayahnya Al-Husain, daripada ayahnya Ali bin Abi Talib, daripada Rasulullah SAW, daripada Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalimah la ilaha illallah adalah bentengku. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah akan masuk ke dalam bentengku, dan barang siapa yang masuk ke dalam bentengku maka ia terjaga dari seksa. Mereka menulis hadis tersebut dengan sanad ini, dan para hadirin yang berjumlah 20,000 orang di luar kota menyiapkan bekas dakwat dan siap untuk menulis dengan dakwatnya. Mereka tidak ada pena yang mudah kita dapatkan dengan mudah dan murah. Mereka hanya ada ranting dan potongan kayu serta dakwat untuk menulis. 20,000 orang yang hadir dalam pertemuan itu, mereka menulis hadis itu. Seperti itulah kedudukan agama dan ilmu pada zaman tersebut. Hari ini, berapa ramai orang Islam yang berkumpul kerana ilmu. Kerana hari ini yang kita lihat, orang-orang Islam yang hadir hanyalah di konsert-konsert dan hiburan, di media sosial, artis, selebriti dan gosip, di stadium dan tempat permainan, di pusat-pusat hiburan, di tempat-tempat maksiat. Kenapa tidak di masjid dan surau? Hari ini, maksiat berleluasa, kemungkaran merata-rata, aurat, arak, zina sudah terang-terangan. Apakah kita tidak takut dengan ancaman Allah? Apakah kita tidak gentar dengan siksaan Allah? Apakah kalian tidak membaca tentang kaum yang terdahulu? Ada yang dihancurkan, ada yang dimusnahkan, ada yang dihinakan. Apakah kalian tidak merenung ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala? Dan berapa banyak kami binasakan negeri yang penduduknya telah berlaku sombong dan melakukan kerosakan. Dan kami tidak akan memusnahkan sesuatu tempat melainkan penduduk tempat itu melakukan kezaliman. An Abi Wa'il an Abdillah an Nabi sallallahu alaihi wasallam
annahu qala al-mar'u ma'a man ahab. Daripada Abu Wa'il, daripada Abdullah, daripada Nabi SAW bersabda, seseorang akan bersama dengan orang yang dicintainya. Maka cintailah orang yang soleh, kerana seseorang itu akan dibangkitkan di hari kiamat bersama dengan orang yang dicintainya. Akan tetapi kalau kita cinta, kalau kita kasih, kalau kita memuja pada ahli maksiat, takut-takut kita akan dibangkitkan bersama mereka. Maka tak kala itu, adakah mereka yang akan memberi syafaat kepada kita? Maka tak kala itu, adakah mereka yang akan memberi pertolongan kepada kita? Wahai anak-anak muda, kamu yang dengan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.